bodoh. Ayo bun. Ya dah. Oh, tahan stay. Tahan, tahan. Kita mesti tahan. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Tidur lah. Ayo. Let's go. Ayolah, squad mengganas. Free. Ada di sana dalam. Wih, support sih kamu. Habis. Oh. Orang pun bingung nih. Virus suka simpan bom. Musim. Mari, fast explosi. Let's go pussy buff. The face there. This is bullshit. This is bullshit too. Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Sendiri dia kawan dia. Mana kau? Watch out! Watch out! Stop lu. Ada yang mesti scope check sini. Ambil lah. Ada empat small.
got two smokes here. Watch out! Watch out! Mari. First, kita cari tempat tinggi dulu. Udah nih, sini depan. Ini nih. Watch out! Watch out! Pancet betul-betul. Ada lagi tuh. Oke, mah dari belakang. Cari posisi dulu. Ah ya, sial. Dan beach nih. Ya, dari belakang tadi. Yang tempat sebelah kanan tadi ada kah kono? Woi, jaga tuna. Sini. Enemies ahead. Ngelag. Ada kawan-kawan deh lagi tuh. Jep. Watch out! Sini ada. Enemies ahead. Sabar tur. Knock tuh. Mantap tur. Oke, bosku. Melo. Belakang saya ada. Ya putur kami urus. Wih. Bakal murus dulu lah sana. Watch out! Pokok tuh. Nah, di sini habis sudah jadi pokok tadi yang di belakang lagi nih sebelumnya belah gila paca-paca aduh punya frame rumbo prone halo. Ini ada lagi. Ahead. Ada dua orang lagi kah? Belakang dia sebelah sini. Enemies ahead. Enemies ahead. Sebelah sini ada. Dia sniper saja tadi. Sebelah kanan tuh yang ada sub nih. Enemies ahead. Enemies ahead. Apakah? Kan ada lagi tuh. Nah, tuh nampak lari. Nih dia berlari sini. Kita nampak sudah dia lari dia pergi mana? Oh dia lari ke batu. Ah tuh habis sudah itu. Habis sudah. Enemies ahead. Timbak saya dari belakang tadi. Turun lagi. Ada tuh. Iya lah urus.